bakat tu perlu. Dalam seni, bakat tu sangat perlu. Dan mesti nak ada bakat. Selain daripada tu, keyakinan, disiplin, mainkan peranan. Dan yang ada ibu dan ayah, mohon keberkatan daripada ayah dan ibu. Dan dalam seni itu harus ada, kata orang tu, artistic value. Dalam seni, dalam persembahan, dalam nyanyian. Dan lagi satu, kita nak kena tahu apa yang terbaik, yang paling sesuai bagi kita bila kita nak masuk ke satu arah tu. Nak jadi penyanyi ke, nak jadi pemain muzik ke, nak pemain drum ke, pemain bass ke, keyboard ke, nak kena tahu. Saya akan tanya mereka sebenarnya, selain daripada bakat, dia orang suka. Dia orang nak suka dan ada bakat. Bakat saya tak cukup. Bakat saya tak cukup. Bakat itu harus disertakan dengan banyak lagi. Disiplin, kerja kuat. Dia tidak boleh macam cita-cita aku nak jadi artis rakaman. Semua orang boleh jadi artis rakaman. Awak ada duit. Saya boleh produksikan album awak. Tapi siapa nak beli, siapa nak tengok, siapa nak dengar, siapa nak simpan. Mungkin adik-beradik kawan boleh lah. Dan kena strong dan yakin, dan satu kreativiti tu, dan mereka kena berani untuk berhijrah. Jangan takut. Sebab kalau awak tak cuba, tak try, awak tak tahu. Kadang-kadang kita pun pada awal dulu, macam saya dengan teman-teman saya pun dulu, pada awalnya kita macam entah, kita tak tahu pun, kita buat saja. Tapi bila tahun demi tahun kita rasa benda ni ada dia punya kelebihan, begitu. Let's go to MSU.